11 weeks, 6 days going to 12 weeks. Consistent. Tarikh yang doktor dapat hari ni is 19 of November. Bulan 11 tak boleh? Bulan 11 ke 2011 ke cantik. Tapi 2011 tu doktor rasa tak janji sangat sebab takut terawal. Selalunya anak saya awal-awal kan. So maybe 11-11 atau 1-11 possible. Tak pilih lah tadi. 11-11 keluar kan? Mindset lah. Kalau tak sakit macam tu, dia reduce. 5.13 to 5.17 cm. 12 weeks. Problem. Dia cantikkan 11-11 tu. Pilih plan nanti.